KPM. Berhibur tiada salahnya kerana hiburan itu indah hanya apabila salah memilihnya membuat kita jadi bersalah. Ha nak berhibur ke nak main muzik ke tak ada salahnya tapi yang paling penting sekali jaga solat jangan langgar peraturan yang Allah tetapkan hak barulah kita dapat berhibur dengan syariat Allah nak tahu dengan lebih lanjut berkaitan dengan hiburan jom kita bersama dengan ustazah kita pada hari ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Dede TV KPM anda bersama saya Aiman Sufian Azman pada hari ini dalam slot menengah atas dalam mata pelajaran tasawur Islam tingkatan empat. Baiklah, hari ini kita bawakan kepada anda Ustazah Hazita Abdul Ghani, Guru Kanan Mata Pelajaran Kemanusiaan SMK Serendah Selangor. Apa khabar Ustazah? Alhamdulillah, Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah kerana bersama dengan kita pada hari ini. Dan para penonton sekalian, kita ada juga Juru Bahasa Isyarat. Kita bersama dengan Cikgu Zaimi Zainal Abidin daripada SMK Putrajaya Pesin 181 Putrajaya. Cikgu apa khabar? Baik, terima kasih cikgu. Ha, Ustazah, saya ni memang sangat meminati muzik. Gitarnya, gendang dan sebagainya. Tambah pula, murid-murid kita di rumah tu pun suka dengar radio, suka dengar muzik dan sebagainya. Tapi, mesti ada garis panduan yang ditetapkan di dalam Islam. Betul. Jadi, apa topik kita pada hari ini, Ustazah? Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini murid-murid di rumah bersama ustazah dengan abang Sufi uh, Aiman bersama-sama dalam uh, kelas tasawur kita iaitu hiburan menurut Islam. Jadi macam Aiman bagi tahu tadi semua orang suka hiburan. Kerana hiburan itu adalah fitrah Ha, baby yang baru lahir tak kita tak pernah ajar tentang hiburan pun boleh goyang-goyangkan kepala maksudnya itulah fitrah dalam diri manusia jadi kita pergi kepada tajuk kita hari ini murid-murid di rumah bersedia dengan tajuk hiburan menurut Islam jadi Aiman ya Sazah. dan murid-murid di rumah kita tengok dulu apa maksud hiburan menurut Islam sejauh mana uh, Islam membenarkan kita berhibur kita pergi kepada maksud okey jadi dalam Islam hiburan dalam Islam merujuk kepada sesuatu perkara yang dapat menghiburkan dan menggembirakan hati seseorang yang selari dengan kehendak syarak Aiman, macam Aiman bagi tahu tadi, kita tidak salah untuk berhibur tetapi kena jaga dari segi ah uh, pantang laranglah kita kata ya. Salah laku yang syarak uh, tetapkan maksudnya kalau tak boleh maka kita jangan campur adukkan dalam hiburan itu. Jadi Aiman dan murid-murid di rumah, uh -huh. kalau kita lihat kepada pengenalan ini Katalah soalan yang akan nanti tanya, apakah maksud hiburan dalam Islam? Jadi, perhatikan kepada tulisan yang berwarna putih itu. Ya? Menghiburkan dan menggembirakan hati selari dengan kehendak syarak. Itu adalah keyword untuk kita ingat hiburan dalam Islam. Okey, boleh. Boleh Ustazah. Boleh? boleh tak? Aa, kalau ustazah nak minta Aiman ingat sekejap apa hmm. dia maksud hiburan dalam Islam itu maksudnya Baik ha. hiburan dalam Islam ni ha, kalau kita dapat lihat dia punya keyword dia adalah ha, dia menghiburkan dan menggembirakan hati selari dengan ha, keperluan syarak Okey ha, okay. kalau dah sebut ustazah nak minta Aiman tulis Okey ha. okey tulis <laughs> okay, balik hiburan menurut Islam okey okay. baik okey ini nak tulis penuh ke saudara? So uh, tulis uh, keyword dia. Keyword uh -huh. dia. Keyword dia. Okey. Menghiburkan. Dan. Okey. Menggembirakan hati. Menggembirakan hati. Okey. Seterusnya selari dengan kehendak kehendak syarak. Okey. Berapa markah ni ustazah? Okey. Baik. Bagus Haiman. Macam itulah murid-murid ustazah di rumah. Okey, apabila menjawab maksud atau definisi kenal pasti ...mesti dahulu keyword dia memudahkan hmm. kita nak ingat nak tulis kadang-kadang ada -kadang -kadang murid murid-murid di -murid rumah ni dia membebankan minda dia nak menghafal tak perlu hafal kita kena bijak dalam membaca ataupun mengingati fakta okey jadi untuk Aiman jangan dalam periksa jangan tulis macam ni murid anak-anak murid ustazah oh. ha, kena tulis ayat yang leng SPM kan bukan tadika okey okay. jadi tetapi keyword ini betul lah okey uh -huh. cuma kena tambahlah kalau soalan tu tanya tentang uh, apa ni apakah maksud hiburan dalam Islam tulislah kata kunci soalan hiburan dalam Islam bermaksud apa dia menghiburkan dan menggembirakan hati okey seseorang okay. selari dengan kehendak syarak Maka dapatlah kalau dua markah full mark. Dua markah. Kan seronok tu. Oh, ha. Dua markah Zai. Dua markah. Alhamdulillah. Disebabkan dapat dua markah, terimalah satu bintang Yee. untuk Aiman. Ha. Sila pacakkan dalam pasu. Pacakkan dalam pasu eh. Ha. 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 Dah dapat dah satu bintang. Dapat satu bintang. <laughs> Macam murid-murid di rumah dapat jawab lengkap, dapatlah markah penuh. Ha. Itu, itu yang kita nak. Betul tak? Betul Zai. Ha. Itu yang kita nak. Jadi kalau kita nak faham dengan lebih jelas tentang hiburan dalam Islam ni menghibur dan menggembirakan hati ingat tak Rasulullah pernah berada dalam tahun kesedihan apakah yang Aiman ingat bagaimana Allah memujuk memberi satu pujukan kepada Rasulullah sebagai hiburan hmm, mungkin Allah Subhanahu Taala bawa nabi untuk menaiki Isra Mi'raj ya, betul Saza? bagus Aiman cemerlang alhamdulillah <laughs> Daripada situ kita menerima satu wahyu apa diaiman wahyu kita yang dapat paling penting ketika um, Mikraj dapat menerima wahyu solat saja. ya dan sebenarnya anak-anak murid sekalian ya dan kita semualah solat adalah satu bentuk hiburan yang paling ampuh untuk diri kita ya jadi hiburkanlah hati kita dengan cara yang memang Islam kata solat tetapi ...kita dunia hari ini. Tak semua orang nak solat sepanjang hmm. masa kan. Hmm. Carilah alternatif untuk berhibur dengan cara yang... Uh, ...dibenarkan dalam Islam. Dan yang pentingnya persekitaran apa yang ada masa kita berhibur... ...itulah yang menentukan boleh atau tidak boleh hmm. kita berhibur. Ya. Itu okay. dia Sazah ya. Hmm. Baik. Jadi kita nak tahu dengan lebih lanjut Sazah. Berkaitan dengan hukum hakam dia pula Sazah. Okey. Hmm. Dari segi hukumnya asalnya uh, hukum berhibur ni ada yang kata haram, ada yang kata harus, ada yang kata uh, boleh kan. Tetapi untuk mutakhir ini kita menerima bahawa keharusan berhibur sekiranya uh, apa? tiada perkara-perkara yang boleh merosakkan ataupun menyalahi syarak. Oh. Jadi hukumnya harus anak-anak murid sekalian okay. ha, selagi tidak me, me, apa ni menyalahi syarak. Okey, baik. Okey, slide hmm. seterusnya. Okey, baik. Seterusnya, okey Aiman cuba bacakan. Okey. Ariwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha katanya aku telah diziarahi oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu di rumahku ketika itu di sampingku ada dua orang gadis hamba daripada golongan ansar sedang mendendangkan cair golongan ansar pada hari uh, bu bu'at. bot bu, bu mm. okey Aisyah radhiyallahu anha berkata uh, sebenarnya mereka berdua bukanlah menyanyi Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata mm. patutlah ada nyanyian syaitan di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pada hari raya pula lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wahai Abu Bakar sesungguhnya setiap kaum itu mempunyai hari raya dan ini ialah hari raya kita riwayat ibnu majah okey terima kasih aiman bacaan hadis yang sangat cantik okey baik murid-murid sekalian dan aiman sendiri daripada bacaan hadis itu tadi adakah Rasulullah melarang kita berhibur Uh -huh. melarang Asanya, tak nabi tulis kat bawah sana iaitu ini satu perkara fitrahlah ustaz ha, betul fitrah. ke jadi tidak ada perkataan rasul mela hmm. melarang Okay. jadi inilah yang kita katakan hukum dalam hiburan ini adalah harus sekiranya tidak melalaikan kita. Ha, ah, okay. Selagi mana tak melalaikan kita, hmm. banyak hiburan tu harus. Ah, boleh hmm. buka balik radio tu Okay? Hmm. okay baik, kita nak berhati-hati seketika, Ustazah. Para penonton, murid-murid, jangan ke mana-mana kembali selepas ini di Dek TV KPM. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM pada hari ini dalam slot menengah atas dalam mata pelajaran Tasawur Islam tingkatan 4 bersama dengan kita pada hari ini Ustazah Hazita Abdul Ghani dalam kita nak dengar ni berkaitan dengan topik menarik iaitu berkaitan dengan hiburan di dalam Islam. Baik Ustazah, untuk segmen pada kali ini apakah yang akan Ustazah kongsikan? Okey, baik. Kita teruskan ya Aiman. Ya Ustazah. Okey, baik. Oh, kita pergi bahagian apa tu Aiman? Hmm, tujuan hiburan. Ya, bagus. Okey, murid-murid di rumah, okey. Kita dah sebut, kita dah belajar tentang maksud hiburan dan kita kena tahu sebenarnya apa tujuan kita berhibur, ya. Adakah kita berhibur semata-mata untuk memuaskan ha, keinginan nafsu kita, okey, ataupun ada sebab-sebab lain, ya. Jadi kita tengok tujuan berhibur yang pertama. Okey, yang pertama Okey. Apa dia Aiman baca? Menenangkan fikiran. Okey, murid-murid di rumah berhibur. Asasnya kita ni untuk tenangkan fikiran. Apabila kita mendengar sesuatu yang menghibur, menggembirakan hati kita tadi mengikut syarak, Tenang fikiran kita. Contohnya apa lah, Aiman? Kita hmm. rasa tenang kita dengar apa dia? Kita dengar alunan zikir. Ya. Yeah. Mm -hmm. ha. Hasbi Rabbi jalallah. Betul tak? Betul betul. Tenang, Aki. Ha. Okay. Jadi ketenangan itu kita akan dapat capai dengan hiburan, ya. Yang kedua dapat mengelakkan kecelaruan minda dan jiwa, Aiman. Murid ya, Hari ini, murid-murid Ustazah pun di rumah, Ustazah percaya. Stres. Kenapa stres, Aiman? Oh, stres sebab macam macamlah -macam masalah. Duit tak ada, kan? Ah, kawan tinggal. Macam-macam, hmm. <laughs> Ustazah. Macam-macam, kan? Nak exam. Nak exam ya, lagi. Ya, sekarang ni percayalah kat rumah tu dah ramai dah yang makan tak makan tak basah <laughs> mandi tak kenyang ha, dah terbalik dah juga kan ha, maksudnya lah. makan pun tak kenyang apa ni mandi pun tak basah kononnya lah ha, nak nak apa nak, nak menghadapi peperiksaan minda bercelah, bercelaru. bercelaru depression apabila kita depression kita boleh menjadikan hiburan sebagai salah satu cara untuk hilangkan kecelaruan minda dan jiwa So apabila kita jadi apabila kita melihat orang melakukan aktiviti-aktiviti yang menghiburkan dia, apabila dia rasa serabut. Contohnya aktiviti apa, Aiman? Ha, aktiviti berbasikal, ha, aktiviti memancing. Bagus, bagus ha. Ha. memancing berbasikal, baca novel, main games pun tak apa hiburan. Dia semua benda tu adalah dibolehkan. Sebab apa? Sebab kita nak bagi stress sikit, ha, tak nak bagi celaru minda. Okey, yang mana? Eh? Ya, betul. Okey, yang ketiga. Yang ketiga, dapat mengembangkan kreativiti. Okey, Aiman, zaman-zaman ya, kita kecil dulu, okey, murid-murid di rumah mungkin tak ada zaman-zaman masa usaha kecil dulu cara berhibur lain dari sekarang. <laughs> nah. Betul lah, Ustazah kami dulu berhibur pergi ke padang berada di luar baru dapat hiburan kalau kat rumah tak ada apa pun yang menghiburkan balik rumah tidur saja kan okey jadi kreativiti contohnya macam manalah dapat kembangkan kreativiti ni murid-murid kat rumah aiman boleh tak bagi satu jawapan okey kalau macam waktu saya kecil-kecil dulu -kecil, استاذ eh hmm. sempatlah kita kutik-kutik biji getah hmm. dan kumpulkan kemudian kita boleh main tujuh-tujuh buah getah hmm. ataupun kita boleh ke atas pokok. sempok yeah. Ha, buah getah tu jadi congkak zaman cuka. itu. Zaman sekarang, minda ataupun akal manusia yang hebat ni telah luar pada kadang-kadang kita tak terfikir orang boleh ciptakan pelbagai bentuk hiburannya dia kreatif itu tujuan hiburan jadi manusia ni akal manusia ni mencipta pelbagai jenis-jenis yang boleh kita jadikan dia tu hiburan sebab itulah sekarang tiba-tiba ada apa kita kata konten-konten hmm. benda-benda yang berbentuk-bentuk yang apa bentuk uh, teknologi sekaranglah ha uh, kita dengan hujung jari saja tu -ge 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 gelak kan ha <laughs> uh, semua duduk gelak-gelak menghiburkan hati ha uh. yang keempat okey apa dia Aiman aha menyihatkan jasmani, rohani dan juga emosi yeah, tiga okey tiga unsur ini sangat penting untuk pembentukan diri kita ya jadi untuk untuk melalui hiburan ini anak-anak murid di rumah ingat kita sebenarnya boleh menyihatkan jasmani kita fizikal kita badan kita jadi jangan duduk study kat rumah tak keluar-keluar keluar daripada rumah buat aktiviti yang menghiburkan kita untuk sihat ya dari segi badan rohani jiwa kita sendiri supaya kita rasa ketenangan tu dapat dicapai Okey, baiklah Aiman. Ya, boleh bantu ustazah? Boleh ustazah. Okey, ustazah nak test Aiman. Cuba sebut senaraikan tiga tujuan hiburan dalam Islam. Yang pertama, ustazah dah sebut tadi, menenangkan fikiran. Hmm. Yang kedua, menenangkan jiwa. Hmm. Yang ketiga, dapat mengembangkan kreativiti. Masih tambah satu lagi lah ha, ya, iaitu dia. dapat menyihatkan tubuh badan. Yeah, okey. Bagus, terbaik jawapan Aiman. Okey, murid di rumah boleh jawab macam Aiman tak? Ha, memandangkan terbaik jawapan, satu lagi bintang okay. untuk muahai Aiman. Alhamdulillah. Ha, terima okay. kasih saza. Baik, okey, seterusnya Aiman. Okey. Nah, ini jawapan Aiman. Okey. Kita dia. lihat pula jenis-jenis hiburan menurut Islam. Islam. Okey. Pada pandangan Aimanlah mm -hmm. dalam Islam ni cuba sebut dua jenis hiburan yang Aiman tahu. Ha dalam Islam ni uh, di antaranya kita berhibur dengan kita mendengar uh, lagu-lagu nasyid ataupun kita berzikir. Yeah, betul ke Ustazah? Betul. Adakah nasyid saja? Uh -huh. Kita orang Islam kena hmm. dengar nasyid saja? Ha. Akan kita dengar uh, uh, apa taranum saja? Adakah mm -hmm. setakat itu saja? Mm -hmm. uh, tidak. Islam agama yang bersifat alamiah. Islam waqiah. Kita tidak hadkan tetapi mesti mengikut syari syariah. Ha, Okey, jadi kita tengok jenis-jenis hiburan -jenis menurut Islam. Tengok. Okey, yang pertama, Iman, apa dia? Bermain? Bermain permainan komputer. Ah. Wow. <laughs> Ini boleh-boleh kita suka, Zaza. Boleh kita suka. Ha, oh, senyum kat rumah. Eh, dia kata Islam bagi. Yang kedua, mendengar muzik. Mendengar muzik, mendengar Radio, Radio lagi, menonton televisyen, membaca novel ha. dan nasyid. Ada lagi. ha ada lagi. Ha. Hmm, menonton filem, ya. bersukan, alunan zikir, tarian, menyanyi. Jadi hmm. ini adalah kategori hiburan-hiburan uh, yang ada dalam Islam. Jadi murid-murid di rumah apabila nak menyenaraikan jenis-jenis hiburan dalam Islam ni Senaraikan dengan ayat-ayat yang kita kata lebih islamik lah Contohnya tarian yang tidak berlaku percampuran antara lelaki dengan perempuan Biar nampak lagi kita kata kemas jawapan kita Jadi kalau kita tengok sini Apa yang dibolehkan sebagai bentuk-bentuk hiburan dalam Islam ni Tak salah lah kita mendengar muzik, betul tak? Betul? Tak salahlah kita menonton filem. Tetapi pandai-pandailah kita pilih filem macam mana. Muziknya macam mana. Okay? Menyanyinya keadaannya macam mana. Ha, nanti kita akan bincangkan lagi dalam aa, apa dalam tajuk-tajuk yang seterusnya. Okey Aiman, perhatikan jenis-jenis hiburan ini. Okey, Ustazah uh -huh. nak tanya lepas ini ni. ah, oh, ha, boleh, Ustazah? Okey, boleh. Okey, baik. Aiman ambilkan ready uh, stick emoji uh, kita. Okay, kita main uh -huh. soal jawab. Okey. Kalau jawapan uh, kalau jawapan uh, bet uh, yang betul, Aiman uh -huh. rasa jawapan tu mengikut Islam, Aiman angkat ya. <laughs> Okey. <laughs> kalau yang tak betul, hmm, <laughs> gitu. Okey. Okay. Baik. Aiman. Ya, yes, saya. Aiman jangan tengok jawapan sini, tak ada. Okey, okey, okey. Saya tak tengok. Okey, baik. Yang pertama, nyanyian. Uh, kalau nyanyian, hmm. good. Ha, good, okey. <laughs> nyanyian lagu rock keras yang mempunyai uh, seni kata yang tidak sesuai. Alamak. Okey. Okey. Menari uh, dandut lelaki dandut. perempuan. Alamak. Teng. Teng menari untuk menyihatkan badan. Ha, good. Ha, bagus. Apa ni tarian poco-poco di tengah-tengah padang bersama lelaki perempuan. Alamak. Tet. Ha, no. Aerobik bersama dengan di, di tempat awam, di tempat lapang. Alamak. ten. Ha. ten. ten. Oh. Okey. Baik. Apa lagi? Membaca novel. Good. Good. Membaca novel ibu e yang mempunyai unsur-unsur kelucahan. Oh. Ha, apa dia? Te. No. Okay. baik. Aiman bagus, Aiman. <laughs> Okey, baik. Itu adalah salah satu uh, kita kata cara kita nak apa nak ingatkan mm -hmm. bentuk-bentuk hiburan yang dibenarkan. Sebenarnya Aiman, ya Ustazah. Apabila kita sebut jenis cinta ni sebenarnya kita sendiri untuk uh, refleksi diri kita lah. Contohlah Ustazah tak sebut tadi. Kita nak bersenam, kan? Naik basikal, hiburan kan? Aiman naik basikal tak? Ha, ah, saya pun naik basikal juga. Ha. Aiman nak basikal, sepanjang Aiman nak basikal, Aiman jumpa tak orang naik basikal tu? ...dari segi mungkin penampilan dia tu sesuai ke tidak dengan Islam. Oh, kadang-kadang ada yang tidak menutup aurat dengan baik. Ya, yeah, oh. kan. Dia jadi, bukan... baik kita tutup mata. Ha, dia tak tutup aurat, kita tutup mata. Betul ha. tak? Dah bahaya pula. Bahaya Ayman. pula. Ha, sejak lagi orang pergi ke jalan yang lurus, kita pergi ke jalan lain, kan? Ha. Okey, jadi Aiman, memandangkan Aiman jawab tadi semuanya titik-titik itu betul... Satu lagi bintang. Okey, Alhamdulillah. Ha, Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. Jadi murid-murid, hmm. banyak lagi aktiviti yang akan Ustazah buat selepas ini. Para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Di Day TV KPM. Hmm. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM pada hari ini dalam slot menengah atas dalam mata pelajaran Tasawur Islam tingkatan 4. Baik ustazah, untuk segmen pada kali ini apakah yang akan ustazah kongsikan? Okey, terima kasih Aiman. Okey, anak-anak murid kat rumah. Okey, kita teruskan tajuk hiburan menurut Islam kita pada hari ini iaitu kita sambung dengan aa, tajuknya berdasarkan gambar ni okey murid-murid di rumah dan okey Aiman mm -hmm, ya yeah, Ustazah pemerhatian berdasarkan gambar daripada gambar yang dipaparkan agak-agak apa yang Aiman nak bagi pandangan okey baik Ustazah untuk gambar yang pertama tu orang sampai tutup telinga tu kan yeah. <laughs> nampak macam dekat kenduri kahwin je tu okay. uh, betul ke Ustazah Okey. betul. Mungkin betul. Okey betul. betul. Gambar biar gambar berbicara. Ya, gambar bicara. Ha. Yang Baik. kedua nampak yang kedua tu macam kakak kita tu tengah belajar menari je, Ustazah. Belajar Saza. menari. Uh -huh. Ya. Ha, ha kan macam menari tu. Yang ketiga Yang ketiga kita nampak ni kawan kita ni ajak pergi karaoke tu. Ha karaoke. Dia kata, "Jom Aiman, petang ni kita karaoke." Ha <laughs> okey. Baik. Okey daripada gambar tu kita pergi kepada tajuk kita hari ini iaitu apa ni sekarang ni berkaitan dengan adab dan etika hiburan. Daripada tajuk hiburan tadi kita tengok pula dalam Islam apabila kita memilih untuk berhibur tidak ada masalah selama mana kita menjaga adab dan etika hiburan itu. Okey baik. Okey murid-murid di rumah Aiman perhatikan dalam slide kita. Okay, yang pertama kita ambil yang putih. Yang pertama sekali Aiman. Boleh Aiman bacakan untuk usaha uh -huh. Tidak mengganggu atau menzalimi orang lain. Ha. Kepada dia yang di rumah sana, cuba refleksi diri. Kalau pasang lagu lah kita kata kalau mendengar radio ataupun dengar, tengok TV, volume dia tu ada orang sebelah boleh dengar. <laughs> ha, ataupun mak duk uh, duk berehat ke, duk baca duk, duk buat kerja lain adakah mengganggu? Ha, mengganggu orang lain ni maksudnya menzalimi orang lain orang jadi uh, apa kita kata orang terganggu dengan aktiviti yang kita buat. Okey. Itu mungkin dengan ragu ataupun mungkin juga dari segi kita bersukan ke apa-apa aktiviti lah kalau mengganggu orang lain itu bukan satu etika dalam Islam yang okay, jadi pastikan. Yang kedua, okey Aiman, uh -huh. kita ke ke, ke, ke kanan. Okey. Okey. Hiburan yang boleh meningkatkan keimanan. Ya. Yeah. Okey, murid-murid di rumah, apabila memilih untuk berhibur, kita sendiri tahu sebenarnya hukum hiburan ni hanya orang yang apa yang mendengar ataupun orang yang berada di situ tahu haruskah haramkah dia berada dalam hiburan itu betul tak Betul. sekiranya lah boleh meningkatkan iman kita mendengar kita tengok satu aplikasi TikTok lah contohnya ya murid-murid boleh mendatangkan rasa macam meningkatkan ketakwaan kita ataupun memberi keinsafan hari ini pagi-pagi buka satu aplikasi TikTok cerita pasal kebaikan kita terhadap ibu bapa itu pun rasa macam banyak lagi benda aku kena buat pada ibu bapa. Nampak tak? Okey, banyak lagi benda aku kena beramal ibadat. Kan? Ha, daripada hiburan sahaja sebenarnya. Okey, boleh meningkatkan iman. Yang ketiga, Aiman apa dia? Menghasilkan karya hiburan yang asli. yeah ini apa maksud dia, Man? Ha, jangan cerita rompak. Ye, sure. murid-murid di rumah kalau minat nak buat lagu ke ataupun nak buat apa-apa benda-benda permainan, maksudnya jangan ciplak hak orang ya jangan mempalagiat kita katakan jadi ingat mesti daripada hak ataupun kreativiti kita sendiri okey kadang-kadang kita menulis kan kalau buat novel kita tak terbitkan mana-mana tengok-tengok eh macam aku pernah tulis saja ha, kan ada orang dia pandai mereka mencipta ataupun men, apa kita kata tadi cetak rompak cetak rompak mm -hmm. okey yang ketiga Man. Okey, yang seterusnya iaitu hiburan yang tidak bercanggah dengan syarak. Ha, yang tidak bercanggah dengan syarak. Okey, murid-murid di rumah mesti tahulah. Okey. Apa yang bercanggah dengan syarak macam kita kata tadi? menari salah ke menari tadi dia nak belajar menari. Mm -hmm. Ha kalau sorang-sorang dalam soorang -soorang rumah tak, tak apalah. Tak apa. <laughs> ha dia nak tapi kalau budak-budak kecil duk menari atas tu kita tengok pun comel saja betul mm -hmm. tak? Tapi kalau dah dah dewasa, dah tua-tua menari tu kita rasa pun nah ha, kan macam kurang sesuai untuk pandangan mata kita. Jadi kalau-kalau katalah nak menari untuk menyihatkan badan kita katakan lelaki-lelaki okay, lelaki dah lelaki jangan bercampur dengan perempuan. Itu yang Islam gariskan. Okey. Uh, hiburan hiburan tak bercanggah dengan syarak ni dalam hiburan tu sebenarnya contoh gitar kan uh, ada pe, dulu asal-asal gitar ni bertali tak bagi sebab hmm. apa sebenarnya bukan sebab gitar tu sebab orang main gitar selalunya ada perempuan yang menyanyi oh. ada arak yang dihidang uh, itu asalnya keadaan itu ya jadi ada arak ada uh, pencampuran lelaki perempuan bercanggah dengan Islam uh, bercangan hmm. Islam yang ke seterusnya seterusnya Iman? berhibur secara sederhana dan tidak melampaui batas. Ya. Yeah. Apa Apa-apapun aosot. Apa-apapun biar tengah tengah-tengah-tengah. Jangan melampau batas. Ini sebab pergi tengok bola je pun tetapi akhirnya beribu-ribu yang... Beribu-ribu ke beratus-ratus? Uh -huh. Beribu uh, yang, yang mati. Uh, yang mati uh -huh. kan. sebab apa? Sebab terlalu obses. kan. Kita kata itulah yang dikatakan melampau batas. Seterusnya Iman? Seterusnya tiada unsur yang merosakkan akidah dan maksiat. Ha, ini macam mana ni? Okey, murid-murid di rumah kalau keluarlah soalan, dia tanya tentang berhibur yang boleh merosakkan akidah. Alaiman agak-agak apa nak bagi tahu? Hmm, kita boleh bagi tahu kalau kita nak main game tu, pilih hmm. game yang tak ada unsur-unsur penyembahan dan sebagainya, Ustazah. Ha, bagus Aiman. Kadang-kadang hmm. ustazannya ialah um, remaja purba kan. <laughs> tak berapa orang kata peka, bab-bab game, ni. ya game pun ada ya. Hmm. Maksudnya main game tu maksudnya kita me boleh menyebabkan kita uh, apa ni pada dewa-dewallah berkaitan hmm. dengan akidah ataupun lagu-lagu kita kan remaja hari ni puak dengar lagu, hafal lagu. Awak tahu ke awak nyanyi lagu apa? Tak tahu. Bila selidik-selidik tengok seni kata dia tentang penyembahan kepada agama-agama tertentu. Tak boleh. Lagi adat yang seterusnya. Seterusnya sentiasa memelihara ibadah wajib ketika berhibur. Ha. So, Aiman pernah pergi konsert. Ha, saya pernah juga pergi konsert ah, ha, Murid-murid <laughs> di rumah pernah pergi konsert. Ha, bila pergi konsert, ada beberapa benda yang kita kena jaga kan. Aha. Terutama dari segi masa solat. Ha, jangan bila dah pergi konsert, ha, hilang lima waktu kita. Daripada lima jadi tiga contoh ha, maghrib isyak dan selalunya kan hilang hati-hati daripada boleh jadi tak boleh itu yang haramnya Okey, yang ada lagi ke? Ah, itu saja. Itu saja. Hmm. Okey, jadi ada berapa, Man? Ada tujuh adab dan etika hiburan. Okey, okay, Man. Ustazah nak test. Murid-murid di rumah pun nampak tak? Okey, kita ada satu mountain board, Ustazah ni. Ada beberapa soalan. Kita cuba. Try test Aiman <laughs> di studio. Okey, bye. Okay. Ay, tak boleh bagi jawapan lagi. Uh -huh. Okey, teruskan Aiman. Baik. Okey. Tidak. Ha, apa boleh. Cuba Iman bagi jawapan dia. Okey, yang tidak. pertama. Tempat kosong ha. orang lain. Okey, ha. apa jawapan dia? Tidak mengganggu orang cuba lain. Cuba buka. Okay, buka Iman. Betul ha. ke salah jawapan ni ha. kan? Tarik saja. Ah, ha. tarik saja eh. Ah, ha. tarik saja. Okey. Ha. Ha, tarik Aiman, tarik sampai cabut. Ha. Tarik ha. sampai cabut ha. eh. Ha. Okey, okay. tidak mengganggu orang lain. Okey, bagus. Yang okay. kedua. Yang kedua pula adalah Ha. Okey, ha. sentiasa Uh, ...memelihara, memelihara ha. tempat kosong wajib ketika berhibur iaitu okay, menjaga ibadah kita okey okey betul ke betul salah kesalah jawapan tadi kan okey kita tarik okey okay. yeah, betul pandai lagi baik yang ketiga pula adalah tiada tempat kosong yang merosakkan akidah tiada unsur unsur Aha. yang merosakkan akidah betul, betul ke salah betul kan ha Okey okay. Lagi Dan seterusnya uh, Kita nak tengok Soalan yang keempat, keempat. pula hiburan, uh, hiburan yang meningkatkan Hiburan uh, yang meng... Meningkatkan Meningkatkan uh, Tempat ha. kosong Apa dia? Apa ha, dia? Okay. Jawapannya adalah Keimanan Keimanan Betul tersasar. Saza Cuba Okey Kita cuba buka jawapannya Okey Yah Okey okay. Baik Yang 5, 6, 7 Naiman Kita suruh murid di rumah jawab Haa hmm. Betul juga tu ha, Okey Okey <laughs> Berhi apa ni hiburan yang berteraskan dot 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 do, do. apa dia? Ha apa dia murid di rumah? Apa ha. dia jawapan itu kan? Ha, Okey apa ha, dia ha, man? Ah ha, jawapannya adalah berteraskan nilai. Okey. Kan? Okey. Kita seterusnya. Okey okay, okay. murid di rumah. Kita test lagi. Berhibur secara sederhana dan tidak melampaui okay. batas. Ha, melampaui batas. Betul ke tak tu? Okey. Okay. Yang terakhir استاذ? Yang terakhir sekali ialah Hiburan yang tidak bercanggah dengan syara. Okay. Tengok. Okey, betul ke tak ni? Okay. Alhamdulillah. Cantik. <laughs> Okey, terbaik. Okey, Man. Satu bintang untuk lagi. Satu okay. bintang. Baik, Ustazah. Terus, Saza. seterusnya kita pergi kepada kebaikan hiburan menurut Islam. Okey berhibur apa-apa yang Islam beri, okay? Beri pada kita, maksudnya maksudnya tidak melarang kita pastinya ada kebaikan. Pertama, macam kita sebut tadi, tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Yang kedua, mengetahui batasan manusia dalam berhibur. Bila kita ikut cara Islam, kita tahu mana yang boleh, mana yang tak boleh, okay? Yang ketiga kita dapat jaga jiwa dan maruah diri kita. Orang Islam mesti berbeza. Mesti ada beza dengan orang bukan Islam. Berhibur, berhibur juga. Okey, tapi maruah diri kita kena jaga. Dan yang keempat, menghasilkan hiburan yang selari dengan nilai akhlak Islam. Okey, baik. Kemudian kita tengok pula keburukan. Okey. Keburukan yang pertama boleh rosak diri. Rosak siah diri. Ha, ah, diri. Yang kedua, boleh terjebak dengan aktiviti yang tidak bermanfaat dan juga apa ni melalaikan ya kita kalau dah terlalu obses sangat masa ter, apa ni terbuang dengan hiburan sahaja yang ketiga akan beri negatif kesan negatif kepada pembangunan masyarakat Ya, Murid-murid di rumah Kalau terlalu Leka dengan hiburan Apa jadi dengan Masyarakat kita Aiman? Oh, habislah uh, Usah lah masyarakat tak kita Tak ada Saza. Kita tak ada modal insan Kita hmm. tak ada sumber tenaga Mana anak-anak orang, orang Malaysia ni? Mana anak-anak muda Malaysia? Ada Tapi Dia duduk main game contohnya Itu oh. dia Itu keburukan Hiburan yeah. yang tidak Mengikut Islam yeah. Dan akhir okay, sekali Saza. Boleh menyebabkan Hilang jati diri hmm. Dan nilai kesopanan Okey Suhaizah Seterusnya apa Ustazah? Okay. Okey, seterusnya kita sambung. Okey, nampak tak murid di rumah Aiman? Apa dia ini? Hafiz cuba sebut. Hedonism. Ah ha, betul betul. Hedonism ataupun ha. hedonism kita sebut. Mm -hmm. Aiman, hedonism ni maksudnya meletakkan keseronokan hidup ni sebagai satu matlamat. Ha ah, okey. Kita tengok apa dia punca-punca atau faktor-faktor kita terpengaruh dengan hedonism. Yang pertama, pengaruh media masa. Okey. Maksudnya menjadikan keseronokan sebagai matlamat hidup, pengaruh media masa yang terlalu mempromosikan tentang hiburan. Cuba tengok kat billboard di luar sana contohnya. Ada tak didik TV, KPM besar-besar? Ada tak? Ada tak murid-murid? Tak ada kan hmm. tentang hiburan. Yang kedua, wujud pelbagai pusat hiburan berapa boleh Aiman bagi satu saja pusat hiburan yang apa yang ada sekarang. Uh -huh. hmm. Cuba bagi satu. Alamak, saya pun tak tahu. Tak loh, tahu, okey. <laughs> Alah banyaklah pusat-pusat karaoke, <laughs> saya oh, boleh saya karaoke, yang itu semua kan. Yang ketiga kurangnya pegangan agar. agama nah, daripada kecil apabila kita tidak dididik dengan ajaran asuhan agama maka kita mudah terpengaruh dan melihat keseronokan hidup ni sebagai satu matla matlamat okey Nah yang keempat kurang pengawalan dan pengawasan ibu bapa mak ayah sibuk keluar bekerja anak-anak rasa seronok rasa bebas maka memilih untuk nak seronok sahaja okey kesian mak ayah kita kan. Yang seterusnya keruntuhan institusi keluarga, okey, kekeluargaan. Maksudnya mak ayah mungkin berlaku penceraian, anak-anak terbi terbia. Okey, dan yang ter, uh, yang kes, uh, yang akhir ialah uh, dah dah siap dah, dah habis dah. Lima hmm, dah sebut. Okey, dah lima. Aiman, yes, boleh kena pasti lima poin faktor berlaku hedonis. okey. Okay. So, ustazah nak test. Okey. Apa dia yang kita nak testnya ialah Aiman hmm. boleh tak? Aiman masukkan isi-isi berkaitan faktor tadi ke peta minda ustazah. Itu dia. ke hmm. pokok kita ni Ustazah. Ha okey cuba masukkan. Okey baik. Faktor, faktor yang pertama, yang kedua, yang hmm, ketiga. Okey kita ketiga. nak tengok pokok kita ni kan. Hmm. Aa, yang pertama tadi ustazah ada sebutkan di antara faktor uh, hedonism ni iaitu pengaruh media masa. Hmm. Okey, kita nak tampar dekat sini. Okey. Dan seterusnya kita ada keruntuhan institusi kekeluargaan. Ya. Yeah. Okey, baiklah kita tampar dekat sini. Hmm. Itu adalah faktor-faktornya antara. Dan yang ketiga, aa, kurang pegangan agama. Hmm. Okey. Kita tampal dekat sini yeah, pula. Okey, ingat agama sangat penting. Dan yang keempat ha. adalah kurang pengawalan dan pengawasan ibu bapa. Okey. Okay. Kita tampal dekat sini. Dan yang terakhir sekali, okey. Itu dia. Tak melekatlah Ustazah. Ha tak melekat, Ha, ha tak ha. apa. Letak di okay, lah situ. Ha. Boleh? Okey, boleh Ustazah. Okay. Ha, itu dia. Dan yang terakhir sekali, kita ada wujud pelbagai pusat hiburan. Okey. Okay. So, kita ha, itu dia Ustazah. Kita nak berans seketika, para penonton jangan ke mana-mana. Jangan lebih-lebih berhibur tau. Kita kembali selepas ini di TV KPM. KPM Baiklah, kembali bersama saya Emma Syifian Azman pada hari ini dalam slot menengah atas dalam mata pelajaran Tasawur Islam tingkatan 4 Baik, Ustazah untuk semen kali ini apakah yang akan Ustazah kongsikan? Okay, untuk semen yang terakhir ini mm -hmm. maka kita akan buat penilaian Dah belajar mm -hmm. hampir sejam maka kita nilailah balik kefahaman kita berkaitan tajuk Hiburan dalam Islam. Islam. Okey, mm -hmm. kita teruskan. Okey, penilaian yang pertama. Kita pergi kepada soalan kebat. Sebelum kita bincang soalan, okey, murid-murid di rumah, apabila sebut soalan kebat, ini adalah soalan terbuka kita kata. Jadi, jangan tinggal ataupun tersilap dalam menjawab kerana inilah masanya untuk kutip markah sebanyak-banyaknya nak dapat A kan? Okey, Aiman, kita teruskan. Baca man. Mm -hmm. Anda diminta menguruskan satu majlis amal berbentuk hiburan untuk mengumpul dana kebajikan sekolah. Bagaimanakah anda mere merealisasikan majlis tersebut? Okey, terima kasih. Jadi, kalau kita tengok, stimulusnya dia minta anda tu urus satu majlis amal untuk kumpul dana kebajikan. Jadi, soalannya bagaimanakah anda merealisasikan majlis tersebut. Jadi apabila nak menjawab kebat... Okay, setelah baca stimulus, yang pertamanya awak kena kenal pasti. Ha nampaknya kita ada masalah untuk touch. Mm -hmm. Okey, kita kena kenal pasti kata tugas. Kata tugas. Ha kata tugas bagaimanakah. Okey. Okay. Bagaimanakah tu maksudnya cara. Okey, jadi apabila nak menjawab kebat, tengok pula berapa markah. Okey, okay. oh, empat markah. Oh. Mhm. Mm Okey, empat markah. Empat markah bermaksud calon ni yang nak menjawab ni kena cari satu markah untuk isi, dua markah untuk huraian, tiga markah untuk huraian lengkap dan markah yang terakhir untuk kesimpulan. Kesimpulan. Kita tengok jawapan dia. Okey, Aiman. Ya, yes, Saudara. Kalau tengok pada jawapan, isi dia ialah ha, cuba baca. Saya akan menganjurkan majlis hiburan lagu dan nasyid bertemakan kecintaan kepada Tuhan dan kemanusiaan. Okey, itu i isi. isi. Macam itulah murid-murid di rumah, kalau nak menjawab kebat, kenal pasti kata tugas, kemudian isi. Yang kedua kita nak menghurai. Ha. mengurai teknik dia yang ustazah suka ajar murid-murid ustazah lah gunakan uh, kata apa ni singkatan suka ha. suka suka supaya untuk kerana agar ataupun ada juga kata kabus ah ha. macam itulah, merujuk kepada kita kata penyambung ayat ha. Penyam, penanda wacana Okey, penanda wacananya Okey, kita ambil untuk. Ah, baca, Man. Untuk menarik minat orang ramai membeli tiket dan hadir menyaksikan persembahan tersebut. Ya, yeah. dua markah. Mm -hmm. Ini huraian. Tak cukup lagi. Baru dua perempat. Sambung lagi. Okey, baca, Man. Keuntungan daripada jualan tiket akan saya gunakan untuk membantu unit kebajikan membuat program bagi anak yatim dan asnaf dan anak asnaf di sekolah. Sekolah. Jadi itu adalah huraian leng... lengkap. lengkap. Okey. Nak dapat satu tu lagi markah kita kena buat kesimpulan. kesimpulan. Kita kena buat penutup dia. Tak kisahlah nak tulis tuntasnya oleh itu ataupun kesimpulannya. Kadang-kadang anak-anak murid kita ni lagi hebat, ha, lagi pandai mengayat dia BM dia A kan. Tapi BM dia bagus. Okey, so kesimpulannya Iman? Okey, kesimpulannya kita boleh melaksanakan pelbagai bentuk program hiburan hmm. yang tidak bercanggah dengan ajaran Islam sebagai amalan kebaikan. Empat markah ha, macam itulah anak-anak semua di rumah perlu jawab untuk kebat. Okey, kemudian kita pergi pula soalan yang seterusnya. Okey, ini bukan soalan kebat sebab apa? Sebab dia ada sebut dia nak angka tu. Huraikan tiga adab dan etika berhibur dalam Islam. Jadi bila sebut tiga, okey, perkataan tiga itu menye menyebab, Maksudnya Murid-murid di rumah bila nak menjawab cari tiga isi. Ha, tapi dalam peperiksaan ini sebenarnya janganlah lurus sangat. Kalau nak tiga bagi up sikit. Ha, jawapan backup. Ha, dia nak tiga bagi okay. empat. Ha, Okey. Cuba baca Man. Okey. Huraikan tiga adab dan etika berhibur dalam Islam. Huraikan. Bila sebut huraikan, Tadi kebat guna suka kan? Kalau huraikan pun kita guna juga konsep suka tu. Kenapa? Ah. Isi dan huraian. Bila dia nak tiga markah. Okey. Ini ada ah, tiga markah. Ini ada apa enam markah. Dia nak tiga isi maksudnya satu isi... ...mendapat dua markah. Dua markah. Ha, jadi satu isi kena ada huraian. Isi satu, huraian satu untuk satu isi. Begitu juga dua dan tiga. Kita tengok jawapan dia, Man. Ya, yeah, Ustazah. Okey. Okey, jawapannya. Okey, tengok. Yang pertama, cuba baca, Iman. Hiburan yang boleh meningkatkan keimanan seperti mendengar alunan ayat suci Al-Quran. Yang kedua, berhibur secara sederhana dan tidak melampaui batas sehingga menjatuhkan imej sebagai seorang Islam dan yang ketiga sentiasa melihara ibadah wajib ketika berhibur contohnya tetap menjaga solat lima waktu fardu okey ini di antara soalan-soalan yang bakal dijawab oleh murid-murid ha. kita di dalam peperiksaan ha. atau ku ujian ya. nanti ustaz kan ujian ya, jenis lah okay. bentuk jenis. bukan kata soalan ini tapi hmm. inilah bentuk-bentuknya ustaz nak ingatkan bila huraikan, tengok jawapan dia panjang ha. seperti seperti Ini satu markah, huraian, uh, hiburan yang boleh meningkatkan keimanan. Seperti mendengar alunan ayat suci Al-Qur'an, satu markah. Maknanya dia ha. kena tulis dengan jelas. Dengan tak, jelas, kan? dengan panjang lebar. Ada okay. hura, ada huraian Ayo. dia. Okay. Sebelum kita nak tamat di... Uh, slot kita pada kali ini Ustazah. Mungkin kita nak minta sedikitlah nasihat ataupun kesimpulan daripada Ustazah dalam topik perbincangan kita pada hari ini berkaitan dengan hiburan dalam Islam. Silakan. Okey, baik. Jadi murid-murid di rumah Apabila kita belajar tentang hiburan menurut Islam, aplikasikan dalam kehidupan kita nak berhibur tidak ada masalah tetapi jangan sampai menjejaskan okey tanggungjawab kita sebagai hamba dan orang Islam Okey, baik Ustazah. Macam mana dengan penilaian pembelajaran saya pada hari ini Ustazah? Masya Allah, Barakallah. Okey, ada berapa bintang? Ada satu, dua, tiga, empat, lima bintang. Ada lima bintang. Okey, okay. Aiman. Kalau beginilah cara anak-anak murid kita di rumah belajar uh -huh. dapat bintang dapat banyak bintang. macam ni maksudnya awak memang akan memperoleh kejayaan yang cemerlang. Baik, Saza di manakah kita nak dapatkan bahan-bahan rujukan pembelajaran kita pada hari ini, Saza? Okey, pelantar delima, Okey itu dia, kita nak ucapkan terima kasih kepada Ustazah yang bersama dengan kita pada hari ini ingat, murid-murid nak berhibur tak ada salahnya, tapi yang paling penting, jaga solat dan jangan kita uh, melanggar perintah Allah SWT ya. baik Ustazah, okay. terima kasih kita ucapkan dan terima kasih kepada penonton-penonton kita yang berada di rumah sana, kita jumpa lagi, bye-bye Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Oh indahnya jika kita dapat bersama hidup selalu gembira di dunia ini lagi indahnya jika kita dapat bersama hidup di dalam gembira di akhirat sana Bye. Okey, susah so sama indahnya suasana kita di hari ini ceria bersama bermesra era eh, silaturahim saling hormat menghormati tuntutan agama.